Okay, hi. Uh, nama saya Aizat. Saya daripada MN Associate KS Berhad. Saya punya rent number 21400. So memang real estate yang berdaftar lah. Right, okay. So pada hari ni nak kongsikan sikit uh, berkenaan dengan tiga uh, kategori hartanah yang boleh dibeli kat Malaysia ni. Okay, mungkin ada yang confuse lah. Sama ada nak beli rumah subsale ke, undercon ke, lelong. Okay, alright. Terus sekali saya cerita dengan rumah undercon Okay. Rumah undercon ni apa? Rumah undercon ni adalah rumah yang belum siap lagi. Dan rumah undercon ni adalah rumah yang dibeli daripada developer ataupun pemaju lah. Jadi biasanya pemaju akan iklankan rumah undercon ni dekat Shopee Complex ataupun dekat billboard dekat jalan raya. So rumah-rumah ni semua adalah rumah-rumah yang belum siap lagi. Dan banyakannya hanya adalah tanah dia diratakan atau mungkin dah siap sikit Ataupun mungkin uh, belum lagi ada apa-apa pun. Jadi yang ada hanyalah model sahaja. Okey, sebab so, apa orang ramai beli undercon? First sekali adalah orang beli undercon sebab low entry cost dia adalah dah murah. Okey, biasa kita dengar eh. Booking seribu, kemudian semua free. SPA free, legal fee free. Eh, tak ada apa yang kena bayar. Jadi, uh, ramai orang beli undercon disebabkan oleh benda Okey, Okay, jadi, first sekali, uh, low entry cost. Dan kalau kata kita buat booking dan loan reject, Uh, ada possibility katanya uh, booking ke ataupun akan dikenakan sedikit admin charge. Okey, benda tu adalah bergantung kepada developer dan pemaju masing-masing. Alright, okey, yang kedua adalah rumah sub sale. Okey, rumah sub sale ni adalah rumah yang dibeli daripada pemilik rumah ataupun owner rumah lah. Okey, kata owner rumah ni uh, dia nak ada rumah dekat uh, Kajang Jadi rumah dia Dia beli daripada developer dan dia nak jual semula uh, Kita panggilkan itu adalah rumah subsale Okey, rumah subsil ni adalah rumah yang dah siap. Dan kita boleh tengok rumah tu sendiri, rumah tu dah ada lah. Okey, sebab apa uh, ramai orang tak berani ada rumah subsil? Uh, pertama sekali adalah disebabkan oleh kos. Entry kos dia adalah sederhana tinggi. Uh, dia tidaklah terlalu rendah dan tidaklah terlalu tinggi. Sebab apa? Antara yang diperlukan dalam kos uh, untuk beli rumah subsil adalah 10% deposit. Uh, Kebanyakan orang tak uh, tak mampu untuk keluarkan cash 10%. Kalau rumah RM300,000, RM30,000 nak kena keluar untuk 10% deposit. Okay, dan kedua adalah legal fee nak kena bayar. Kan? SPA kena bayar. Dan juga loan agreement kena bayar. Dan valuation kena bayar. Tetapi ada perkara yang boleh masuk dalam loan. Okay, cuma, apa kebaikan masuk sini ni adalah kita kos jelas. kita tahu kos dia, berapa legal fee, berapa deposit, eh, berapa nak kena bayar valuation, berapa bayar loan agreement. Semua uh, charges contoh bil, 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 bil air, dah water semua perlu diselesaikan oleh pemilik rumah dan kita dapat semua kosong ha, start fresh ha, Takde kita kena bayar uh, berapa yang tegakkan daripada pihak owner okey yang ketiga yang ketiga adalah rumah lelong rumah lelong ni antara ramai orang suka adalah kerana harganya adalah kadang-kadang teramat murah ha, sebab apa bila rumah lelong ni kebanyakannya adalah rumah-rumah yang dilelong oleh bank ataupun pelelong-pelelong contohnya LPPSA ataupun uh, pihak kerajaan sendiri ada pelelong-pelelong dia lah dan kebaikannya pelelong ni dia tak pada harga reserve price ha, reserve price ni harga antara yang antara yang terendah lah. dan kalau tak ada orang bid pada harga itu dia akan dilelongkan semula dan lebih uh, dia akan kurangkan harga 10% lagi rendah okey cuma lelong ni kita kena bersaing dengan pelelong lain eh, bersaing dengan orang lain orang lain contoh pada harga reserve tu 100000 jadi kalau kita berminat dengan rumah tu kita nak bid harga 110 ada orang yang lebih minat yang bila letak 115, 120 dan last kali siapa tak ada siapa yang bid kita menang dengan harga rumah lelong itu. Tapi kenapa orang kadang-kadang boleh terkena dengan rumah lelong? Sebab rumah lelong wajib ada 10%. Dia wajib ada 10% daripada reserve price. Okey dan contoh kita menang pada harga reserve price, kita hanya 10% tu sajalah bayar. Tapi kalau kita menang pada harga lebih daripada reserve price, reserve price 1000 kita menang 150000 kena tetap lagi 5000 untuk bayar kepada pelelong. Dan juga ada hidden cost rumah lelong ni ada hidden cost kita tak tahu berapa tunggakan cukai pintu kita tak tahu berapa tunggakan bil elektrik kita tak tahu berapa tunggakan cukai tanah dan perkara-perkara itu kita kena cari sendiri dan kemungkinan rumah tu mungkin disewakan bila disewakan, kita nak kena bagi tahu penyewa, suruh keluar dan ada kemungkinan owner sendiri tak nak keluar itulah risiko-risiko yang ditanggung untuk rumah lelong jadi tepuk dada, tanya selera yang mana satu berkenan dengan di hati boleh pilih nak kata undercon bagus aa uh, bagus, lelong bagus, semuanya bagus. Yang tak bagus adalah kita sendiri tak nak beli rumah. Ha kalau kita sendiri tak nak beli rumah, itu atas diri kita sendirilah. Okey, dan rumah ini adalah aa uh, rumah ini adalah satu keperluan. Dan kita kena cari peluang untuk membeli yang mana satu berkenan di hati. Alright. Okey, so aa uh, sekian saja perkongsian daripada saya berkenaan dengan jenis-jenis tanah yang ada di Malaysia. Jadi pilihlah yang mana satu yang terbaik. Yang pasti Uh, tanya kepada orang yang berilmu carilah orang yang berilmu dan pastikan ada ilmu sebelum membeli alright sekian terima kasih assalamualaikum